Hi guys, welcome to the Roslan family. Okay. Hari ni kita akan buat Q&A session dengan Abah sebab kita dah dapat soalan daripada Instagram I dengan Instagram Raihana. Ni Abah tengok eh. First one. Tak apa, awak tak. So kita akan buat Q&A session apa? Sambil main Scrabble. Okay. We can start. Itu je. Kenapa tak gunakan I ni boleh main kat sini? Biarlah dia, Bah. Which one anak Uncle Roslan yang paling suka masak and sedap? Masak and sedap? None lah, Aiza. Omelette. Saya masak omelette. Abang tipu adik masak. Lah. Adik masak kot. Tak masak kat rumah mana ada? Ada. Tapi dia masak juga. Adalah. Dia pernah masak. Sekali dia masak sup. Tapi sedap. Sedap. I got to tell you. It's sedap. Tapi dia kurang garam lah. Kurang garam sikit. Kurang garam. Tapi okay. Sekarang ni dia masih hutang air tu asam pedas. Stress how you play? Right. Apa tadi? What was your question? Berapa tadi Abang ambil? Satu. Describe each of your children. From me until Amish. I thought we have covered this ada sekali dulu lah. Sinar. Itu tak dalam YouTube. Okay. Allahuakbar. Ayum. Kemproh. Apa hal pula? Dia dengar Ayum, okay. We have dia cepat mengajuk juga. No. Not as cepat mengajuk as this one. Mulut popet-popet. Oh, you so loud. Macam Chef Wan. Suka makeup. Dan she's good at it. Angah. A lot of people ask why adik. Well, normal. I think a lot of people buat benda ni. Maknanya bila anak nombor 2 tu, because dia ada kakak, so dia jadi adik lah. So adik automatic. Sebab kita akan cakap dengan kakak, eh panggil adik. And then dia akan bahasakan dengan kakak dia adik. But dia dengan adik-adik dia pula, dia akan bahasakan dia kakak. Angah kakak. Angah lah selalunya. Okay. Right. So dia ini pun macam rumput semalu lah. Dia cepat panik macam mami dia. Hey! Cepat panik. Tapi okay, rajin. Oh, dia punya tahap kerajinan tu overwhelming lah. Dahsyat. Kalau dia punya ambil dia nak dia. Nak ada exam tu, nak ada test, oh not even test man, a quiz. Dia akan prepare 4 or 5 days before, which I never do or even the kakak never do. Nombor 3 is Danish. Danish the joker in the family lah. Tak pernah Danish kuat sentap. Danish high maintenance lah, Bah. Daripada you buat macam tu, baik you buat. Yes. Now, I'm telling you. Uh-huh. See, kalau you letak ni. Ni, sebab ini kita belajar. Ya, apa tak cakap lah. Kalau Danish lah. Kalau ni, 3 kan. Kalau you letak kat sini, triple letter word ni dah 9 point. Tapi nak jadi apa? Oh! Oh, what else do you have? Tak payah. Ken ni jangan. S ni jangan buat macam tu. Dia S ni you nanti you boleh cuci macam ni. Oh. Nampak tak? So you boleh dapat point ni, point ni. Oh. Itu Ken. Tu sebenarnya ni 9, 10, 11. Dulu. Kalau tidak kat atas tadi buat point dia. Kenok kan dia kenok. Dia tengok semua orang. Tak apa, tak. Abang bukan. Tak apa, belajar. Ini belajar. Belajar. Ambil. Okay, so berapa tadi? 11 eh? Danish. Dah sudah lah Danish. Danish dia joker. Mengajuk pun cepat juga. Dia cepat marah. High maintenance. Dia cepat marah. Kalau dia marah tu muka dia macam cencorot tertelan kapur. Mana ada cencorot tertelan kapur? Tertelan racun tercencorot? Tak. Tercencorot tertelan kapur. Tertelan whatever lah. Awish. Dia ni yang paling selalu kena buli lah. Mana dia? By abang dia.
Itu betul. Tak tahulah apa abang dia punya, dia punya rahsia yang abang dia pegang. Abang dia, eh, ya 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 ya. Okay. Okay. Pot lah tu, pot lah tu. Degil pun ada juga. Kalau kita suruh dia potong rambut tu, my. Well, dia masih lagi lah nampak dah tinggi lah pada kakak-kakak dia, tapi still budak-budak. Still budak-budak lagi lah. Okay, itulah perangai dia. Okay. Lagi satu, Abu. Ah, Abu. Tapi dia dengan I dia dia okey lah. Okay. Kalau dia faham, dia cakap, "Ai, jangan, jangan, dia suka gigit." Mana? Empat je. S abang punya. Okay. What was the thing that your children did as a kid that impressed you? Pandai masak. I'm impressed. Tapi dia kata as a kid. As a kid. Lah. Kid. Oh. I'm not a kid. She's not a kid anymore. Apa yang dia buat yang impress me ya? Dia dapat straight A's on the PT3. PMR kan? Ada PMR kan? Yalah. Ya, straight A's. That is expected lah. Tengok cara dia belajar kan. Ayung, as a kid. What the fuck, Ayung? Dia kau menipu gambar kan? Dia kata tak ada homework, padahal homework dia dia sorok. Ah, that one. Ayung pernah mami kurung dalam bilik air. Apa? Ayung mami pernah kurung dalam bilik air sebab dia tak buat homework. Dia buat homework dalam bilik air. Itu bukan case impress. Lepas daripada kejadian saya kena kurung tu, saya terus sorok saya punya handbook homework. Sorok dia kat bawah lipatan baju. Okay, Angah pun abah tak ingat lah. Too long already lah. They are all 20s already. I wish, I know, Dennis impress. Apa yang nak impress? Tak adalah, because we did everything as a family. Impress dia kucikkan badan dia masuk kat Australia. So we did everything as a family. Yeah, probably how they catch up with English lah. Sayang. Dia kuruskan badan dia. Apa lah tu? East. EAST. Kenapa buat gitu? EASE. Lah kalau hitam ni boleh jadi apa? Kalau like blank. Ya. Yeah. Baik you guna ni ha, nampak? Ini 10, letak sini jadi 30. Z-O-N-E. Apa? Tak ada lah, tak ada lah. 30, 31, 32. Wow. Okay, bah, 32. That's how you play 32. Okay. Tadi kita orang memory full, so kita akan tanya balik soalan tu. Abah, kalau abah tak jadi Navy, abah jadi apa? I'll be a teacher. Kenapa teacher? Because when I got this offer to become a cadet officer, at the same time I got an offer to join the teachers training college dekat Ipoh. They just opened a new training college. At that time it was called Maktab Perguruan Ipoh Baru. So I got two choice, whether 4, 5, 6, 7, 7, 8 kali 3. Okay, back to that question. So masa tu lah teacher punya ni offer lah training apa nama dia panggil tu untuk maktab guruan tu, very very small lah. It was only about RM50 a month masa tu cadet. Well, tahun 81 kan, RM450 is big money. Kau ayu nampak. So lah, I decided to join the cadet. Kau nampak. That's it. So I become if back to the question, kalau I tak jadi askar, kalau I tak pergi that cadet selection, I will probably be in the maktab guruan yang sekarang agaknya gue besar lah kot. Ini satu. Mana kata ada E lah, kamu ada satu. Pakai E kat sini. Ni. Ha. Boleh guna kat sini. Kesian dia nak buat bising-bising. That's not a word. Tak apa, kalau you tak cukup, you kena gunakan apa yang ada kat sini. Ha? Tak sini. Oh, ni kaya ni. Mana boleh tak situ, tak sini. Bondi. Pony. Alah.
Sikit lah tu kau dapat. Kau why lagi ni daripada R? Habiskan ni, kau dapat letters baru. Ni mana nak buat lah. Abah, ada orang tanya. Daripada MV Razik 17, lawak semua menjadi, dapat inspirasi daripada mana? Tak ada. Semua itu bukan lawak. Pada kita sebenarnya bukan lawak pun kan. Just everyday. Ya, yeah, spontan. Everyday thing. Letak ong tu. Baik awak letak gini. Kalau triple let, triple word, barulah ni semua kali tiga. Oh yo. You don't even know how to play. Abang nanti main. Nah. 3, 4, 5, sama 3, 8. Abang tak ambil lagi. Abang. Dah, takut balik lagi. Tadi, what was the question? Tiup. Tak lah tadi, aduh. Tiup. Lawak dapat inspirasi. Oh, okay, okay. Tak ada inspirasi. I think it's just of the cuff. Ini Miss. Next one again. Ini soalan yang paling banyak ditanya. Pangkat Abah. I think rasa je lah kan. Pangkat ni tak penting. Kan? It is not important. Betul? So, Abi je kita pangkat jambin. So that is why kadang-kadang I itu apa dalam video-video tu kalau I pakai uniform tu di apa you censor. Kan? So tak payahlah tanya, itu tak penting, does not make any difference pun. Tak adalah, tak penting lah. Tak penting. Because I am as a civilian is different with I am in my uniform. As a father lah, a civilian tu lain juga, as a father I'm different. Okay, dah, Angah dah tu dah. B apa lagi nak betulkan ni? Tak adalah, 20 je. Dah tahu dah cara-cara ni kan? Siapa selalu buat Abah marah? From Azurin. Tak adalah, semua orang sama je. Kadang-kadang kalau marah, marahlah. Kalau tak marah, tak marahlah. Awis selalu buat marah. Tak payung, ayung lah. Apa hal aku pula? Dah, tak ada dah. Tu je jawapan ni. Susah nak cakap lah. Okay, ada pula. Apa kereta idaman Abah yang Abah hampir beli or dah beli? Backfire. Macam mana Abah boleh jumpa your mother? Dimsum. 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 Cepatlah bah. We met when I was doing my Cina masa dimsum. When I was doing my job lah. Masa tengah kerja. Terbang buat satu tugas di boleh dengar ke sampai sana? Di Melaka. Masa tu. Lepas tu dia kata dia diajak oleh kawan dia lah. So datang tengok kita orang buat kerja kan. So that's how we first met. Diperkenalkan. Macam blind date lah gitu eh bang. Okay. Macam mana sebuah sejauh exam lebih pening. Abah orang mana? Lahir di mana? I was born in Pahang. Lancang. Yang mana satu paling nakal? Mana nakal? Okey je. Macam ni. Dia kena tengok sikit. Tu paling nakal lah. Okay. Ini cerita dia supaya tu jalan terikit. Come on. Ayolah, ayah tak jalan lagi. Cepatlah, saya nak search. Ui, banyaknya best ni. Apa hobi Encik Roslan? Hobi saya? Dulu. Hidup. Dulu, I suka reading. Every spare time I have, I read. So, I ada banyak buku. Buku cerita lah, bukan pelajaran pun. Sebab tu tak payah buku pandai. I read Tom Clancy. I read James Clavell. I read Robert Ludlum. So, macam Clancy, I habis baca buku dia semua. Sampai Ryan jadi presiden. Jack Ryan jadi presiden. Clavell, I baca buku dia yang tebal-tebal tu. I started with Shogun, Taipan, apa lagi ya? Noble House. You should try that. Very nice book. So, I like reading.
And then kalau ada yang tanya main sukan, I suka main badminton lah. Masih lagi suka main badminton. 15 campur 9 24. Ambil lagi cepat. Awin dia tadi post story bukan menang. Apa post story bang? Boleh. Okay, so tadi pokoknya hobi abah ialah baca buku dan main badminton. Dah main Candy Crush tapi mami ada dia cakap. Oh, susahnya. Kau tak main, tak susah. Siapa tu dia spawn tu? Awish lah. Abang. Awish. Boleh. Kenapa Angah pula letak lepas ayung patut Awish? Mana kau Angah? Dah ambil eh? Mana letak balik yang awak ambil tadi? Apa katanya tak main lah. Apa? Banyak dia nak jalan dua kali yo. Oh. Jalan. Dan ambil deh. Apa? Belakang. Ada tu belakang ni. Nantilah ada Dawis dah tu dah. Dah. Mana? Ni loot. What is loot? Dua. What's loot? Instrument. Like a guitar. Look it up, look it up. Awis ni what tau. Ada konsonan, ada vowel, perkataan. Berapa tu? Betul lah. Instrument. Dua, tiga. Lima. Lima dah dua. Ni boleh. L-U-T. Ni tu. Ni T-N. Boleh. Wow. Janganlah menipu. T-N tak boleh. Okay. Okay. Maknanya kalau you letak dia boleh kiri, dia boleh kanan, boleh baca. So you boleh dapat point. Okay. Macam mana Cik Len jadi friendly dengan anak-anak but at the same time make them respect you? Macam mana Cik Len? Kau nak halang kamera. Kau nak sini, kau nak sini. Dia sengaja nak sabotaj kamu. Kau dah diam. I memang friendly. I'm a family. Family. Friendly. Family lain. Tapi, of course lah, kita kena ada masanya kita kena tarik lah dia punya dia punya privilege tu. Oh, okay. Contohnya tak boleh tutup location. Nanti bill tak apa tu nak balik. Sometimes you kena pegang dia punya dia punya tali tu. Yeet. Yeet. Lagi mana abang tolong? Ada air tak? Tak ada. Tak ada air? Tak ada. Abang kau tak kacau boleh tak? Kau ni kau yang kau fikir. Kau ni tak ada kamera. Kena beli kamera lagi lah. Letak banyak angle. Yes. Mana boleh dia jadi macam ni. Okey tu. Til, tapi til tu apa maknanya? Lid apa? Lid apa? Lid. Jangan. Lid okey lah. Lid okey lah. Lid okey lah. Tak payah Wish. Nanti kamu senang ni. Dekat kan tak ada menang. Aduh Wish. Oh tak banyak ni. Okey senang je ni. Sini lah boleh. Y-O-U-R. Your. Ada O. Ada? Y-O-U-R ada. Niyo. Senang tak nak handle diorang uncle? And siapa paling problematic daripada Nur Ali Atira? Sedang ya. Problematic tak adalah. Semua. Siapa yang paling problematic? Paling. Tak paling ah. Sikit problematic. Sikit problematic. Siapa paling sikit bang? Adalah okey. Abang dah pancak kau. Ya ke masa tu okey. Okey. All my kids have to on. Kan? Betul. Walaupun ada yang biasalah tu. Akan ada cabaran-cabaran sebagai seorang teenager. Kan? Yang jual kongsi pun ada. Awis tak tahu. Tak serius lah dia jual kongsi. Aku tak tahu ke. Yang sling bag dia pakai tu ada pistol. Dia balik rumah dia buka bangle ni. Bang, kalau dia tak cukup space kat bawah ni boleh ke kiri ya? Boleh. Oh tak boleh lah keluar apa tu. Cuba fikirkan something where you can use that. Pekerja abah takut tak dengar abah ke kelakar juga? Wow. Wow. Tak adalah, bukan takut sebab takut macam kita makan orang ke. Macam kita, you don't do it, I'm going to shoot you.
Oh. Pelarian. Ini I'm going to karate you. No lah. Pengetua. Ah, that's it lah. Macam you dengan pengetua you lah, dengan guru you, something like that. I wish banyak kali jumpa pengetua. Kawin sampai kena bug untuk sekolah. Something like that lah. Maknanya takut in the sense I don't know lah. I don't think dia takut sampai macam tu kot. I don't know. Bukan saya, I cannot say that. Nama dia Danish Roslan. Dia tanya boleh tak kalau keluar UPNM jadi panglima terus? Siapa tanya? Tak, Danish Roslan nama dia. Oh, bangang tanya. Pasal dia tanya, kalau panglima naik pangkat jadi pangenam ke macam mana? Kalau apa keluar UPNM terus? Terus jadi panglima. Dia sama macam Okay, apa dia jawab soalan ke? Ah, tak payah jawab lah yang tu. Nak kena penampor. Which anak yang paling clingy and pandai bodek? Dennis! Dennis lah. Pandai bodek, pandai bodek. Tak ngah lah. Dennis pandai bodek. Pandai bodek Dennis. Oh yes. Dennis pandai. Ayu pun persu- okey juga. Ya, yeah, yes. Dia pandai Dennis. Ayu orang pandai bodek. Dia orang pandai persuade aku. Nombor satu dan tiga. Ha. Yang paling clingy? Kita semua clingy. Dia orang tak minum ke? Yalah, I think so. Minum. Bang, nak sikit bang. Saya ni bahasa putih sebenarnya. Tapi setakat. Saya kat buat. Momen dalam askar yang dia tak boleh lupa sampai bila-bila. Best. Bila I daripada junior cadet naik jadi senior cadet. Lepas tu when I got my wing, when I got my, sorry, when I got my commission, after that when I got my wing tu semua kenangan-kenangan manis lah. Dalam servis lah. Dah jauh mana dah abang baca komen kat TikTok tu. Boleh lah. Kalau ada masa, baca lah. Nak tanya kalau masuk army or seangkatan dengannya memang tapak kaki diorang consider ke? Flat and curve? Ya. Yeah. Itu yang dia panggil sekarang ni ada satu penyakit dia panggil flat foot. Jadi apabila sebelum masuk tu dia akan buat medical check up. Untuk check flat foot ni salah satu daripada dia punya check up lah. Jadi kalau kita ada flat foot ni, kita khuatir, itu menurut kata doktor lah. Kita khuatir takut you tak boleh berdiri lama, you tak boleh kawat. Itu dia punya concern lah. Ini soalan untuk kita. Pernah tak kena rotan dengan abang umami? Pernah tapi dah, itu ambil. First and last lah kita kena kan. Yang lelaki lah banyak kena cubit, kena berhenti tepi. Waktu nak on the way balik kampung kena tapi yang kena rotan tu I will remember forever because I kena dua liang, adik kena satu liang. That's not fair. Padahal dia yang cik gaduh. Pasal aku kena apa? Entah, aku kena tiga liang, kau kena dua liang. Dia pakai rotan yang masa tu dia baru balik exercise dekat dalam hutan. Dia pakai rotan yang dalam hutan punya tau. Bukan beli kat kedai Ahong Akyok Pak Jamal tu kan. Tapi dia ni lagi lah, kena tali pinggang tak? Kita orang tak adalah problematik sangat, adik-adik lah. Saya tak berani tali pinggang lah. Abang guna? Nak lah. Tak nak. Ada. Adalah, pernah. Kat kampung tu kampung kan? Tak, kat kampung tu abang. Ayah mami tu. Itu hari ingat tu. Itu masalah apa? Abang pun problematik. Dennis dia suka melawan kan dulu. Dulu suka melawan. Tapi selalu kena dalam kereta lah. Sebab asyik gaduh. Asyik gaduh. Berhenti tepi, like literally berhenti tepi. Pergi belakang ke depan ni, maksudnya kena naik Nazaria. Nazaria ke Serena? Serena dia kecil. MB, dia tak ada lagi, Lepas tu Wah! Kena cubit je. 7-4-1-1. Ya, cubit sakit lah. Hey, kau tengok tangan dia bro. Kau tengok. Besar kot jari dia. Abang umur berapa? Nampak muda now. 58. Kenapa aku suka pakai baju kelawar? Nombor satunya it's not a problem. Sebab rasanya dia selesa lah. Lagi pun senang. Sebab bukannya I saja cari pun baju kelawar tu. Buka almari tu ada baju. Benda yang paling dekat, yang itulah yang kita capai. Kan? One piece.
Pakailah. Sebab nak duduk kat rumah je pun. Kan? So what is I, it's not like I want to be photograph wearing a juga lah. Tapi kebetulan I pakai ni Nina dua orang ni duk ambil gambar nak macam mana? Takkan I cakap suka depa lah. Ada orang kata apa nama? Berdosa pakai lelaki menyerupai perempuan. Nombor satunya, I bukan pakai tu pergi ke pergi supermarket, pergi Aeon ke, pergi Maidin ke. Tidak, I pakai kat rumah I. Dan dah tentulah anak-anak I tahu I lelaki. So, I tak menyemai perempuan pun sebab I rasa it is very comfortable. Kecuali lah kalau I pakai coli. Excuse me. Tak boleh cakap macam tu. Kalau dibagi pilihan, uncle nak berapa orang anak? Hehe, saya je tanya. Cukup lah kot. Nombor satunya, kita kena tengok sama ada kemampuan kita. Bukan dari segi financially saja. Sometimes, also mentally, emotionally. Memanglah orang kata, anak ramai best. Tapi, sometimes, adakah kita mampu untuk memberikan yang terbaik kepada semua anak kita? Kan kadang-kadang yang empat ni pun ada kata abah sayang dia lebih. Ha, gitu kan. Dia ada. Abah, kalau dia minta dapat ada je. Gitu kan. Sedangkan itu baru empat. Puan bawa 10. Kan kadang-kadang kalau anak 10 ni pun tak ingat pun nama anak dia. Agaknya. You kau tak ingat nama ayu siap kan? Bukan nama bini, nama anak! Kau tengok mak aku dah ada kotor ni kat atas katil. Your dad tak kisah ke you menari dekat public? Dalam public kalau you buat kat rumah and then you post it on the on YouTube tu, I rasa okay lah kot. I will not say, oh, do it, no. I'm not saying that. Tapi I think that is your passion. That's okay how lah she cope with her stress. Right, so okay lah. Tapi I hope you will not do go into the taman bunga yang menari sorang-sorang. Nanti orang cakap gila. Kalau you pergi 2-3 orang kawan ambil gambar tu, mungkin orang akan kata, oh, this is a photoshoot or whatever lah. Tapi kalau tiba-tiba you letak kamera kat situ, your telefon, and then you terkinja-kinja sorang kat taman bunga tu, I rasa you should not do it lah kan. I hope you are thinking about your words eh. Do you and your siblings get allowance from your parents? Yes. No. Kalau waktu kita orang pergi belajar, yes, we got allowance. Tapi kita orang duduk kat rumah ni, tak ada allowance. Betul. Kalau nak keluar ni, sometimes dapat, sometimes tak dapat. Kena ikut nasib. Oh, lepas tu kalau you nak allowance, mesti you kena ada job. Contohnya macam Danish after SPM, or adik time cuti SEM, dia nak duit, dia kena hantar Awish pergi sekolah. Dia dapat allowance, tapi bersyarat. Dia bukan macam tahu-tahu dapat. Taklah. Kan bah? Macam Awis, dia tak pernah dapat allowance pun lagi kan. Semua kadang-kadang kena bagi because dia tak buat kerja pun. Tak, kerja main game aja. Okay, cuci tandas RM10. Boleh? Serius? Serius lah. Semua tandas. Tandas awak je. Tandas. Abah tak lah kejam macam tu. RM10 lah semua tandas. Tak mampu lah dia. Tak lah. Tak lah. Cuci tandas okay. Semua dapat lah ikut bilik. Satu bilik RM10. Okay macam ni. Awish cuci semua tandas. 1, 2, 3. Bilik ayah yang tak payah. 4. RM40. Bilik ayah kamu tak payah. Jam. Tak nak. Tak nak. Ayah pun tak puas. Bilik mana tu? Bilik Abah. Bilik ayah apa ni? Bilik ayah apa dah bersih tau. Bilik ayah apa bersih? Tak apa dek. Nanti is to clean. No. Bilik ayah awak lagi? Bilik ayah bawah. Bilik ayah mana? Mana ada bilik ayah dah? Tak apa je. Bapa jahat dua orang ni tak support. Tak, bilik ayah ayah. Ayah jenis kalau ayah cuci bilik ayah. Ayah very particular tau. Ayah tak boleh. Bilik ayah awak je lah. 10 lah. Siapa mau kasih kan? Kalau kamu bersihkan kipas ayung, bagi ni lebih sikit lah. 20. Tolong bersihkan kipas. Bersihkan kipas boleh, saya nak 20. Dah sekali dengan toilet lah.
RM20. So kipas 10, toilet 10. Kipas tu 10 tu yang mana kipas? Kipas bilik yang paling berhabuk. Yang paling kotor. Bilik ayah pun bilik Awis lah. Bilik Awis tak, kipas tak pernah pakai, ayah tak selalu pakai. Okay, kemas bilik Awis. Kemas bilik Awis setiap minggu RM5. Itu tanggungjawab kau, bilik ayah kau. Kenapa abang kena bagi duit tu kau kemas bilik kau? Tak logik. Okay lah, lighting cup. Kau mana kau nak lap, wow. Okay lah, tu je lah RM20. Toilet dengan kipas. Kipas berapa kipas? RM10. RM10. Weh, itu lebih. Bukan satu ni. Satu kipas. Satu set kipas RM5 boleh. Okay lah. Percayalah dua kipas. Okay lah. Ni tengah ni. Kipas hangat, wish. Kipas hangat boleh. Boleh. Okay. Boleh. Okay. Duit dapat when the job is done. Betul? Okay, boleh. When will you do it? Tak apa. By the end of the week, mesti... Cinta kemudian. Okay. Setuju? Ni saksi kita, ya? Ni saksi kita. Work-life balance. Maknanya? Apa maknanya? How do I balance the work and life? Work-life balance apa? Pergi kerja, balik kerja. Sebab I suka, I love my job. I macam tak adalah macam alah pergi kerja lah ni. Tak adalah macam tu because I like my job. Especially when you got the new appointment, you buat benda yang baru. Not every time, every office yang you masuk itu you kerja something new. Bukan satu benda yang berulang-ulang kan. Especially my work now, benda yang very dynamic. So every day is interesting. So kalau kat rumah, okay je, also interesting. I wish we'll always be in his room. Bilik gelap, sama ada tidur ataupun game. Tengok game, main game ataupun tengok movie dekat dia punya telefon yang kecil. Wah. Okay. Anga will always be in his room, in her room. Sama ada tidur ataupun belajar. That's so accurate. Ayong, kalau dia tak kerja hari tu, will be in her room, tidur. Ataupun gelak seorang-seorang, dia tengok Korea. Betul. Dennis, sama ada dia kat bilik tengok main game ataupun dia tak ada kat rumah. Betul. Pergi ampang. Betul. Abah time umur berapa jadi TLDN? 18. I tak mau belajar lagi masa tu. I tak mau pergi form 6. Lepas tu my result tu tak dapat pergi matrikulasi kan masa zaman I dulu, sama ada you go to MAC ataupun you pergi form 6. So I tak dapat buat matriculation. So I can only go form 6. Man, form 6. Belajar banyak tu. I might as well join cadet. Kan? Jadi masuk askar lah. Jadi cadet. Rupanya cadet 18 subjek kau. All in English. Because kita masuk cadet as a Navy cadet, our subjects are all in English. 18 paper. 18 tu satu sem berapa subjek? Sekali hayun. Maksudnya? Satu tahun tu dia kena ada final subjek. Dia tak ada macam sekarang ni ada semester 3 bulan, 4 bulan, satu sem. Itu tak ada. Kita punya ni first term, second term tak ada exam. Third term, bila dah fourth term tu, maknanya dah fourth term sebelum you dinaikkan pangkat pegawai-pegawai kadet kanan ataupun as a midshipman, then you exam. Kita panggil cadet board. Yang itu eh, 18 paper tu. Barai. Kita orang 7 paper, satu sem pun macam gila. Abah ni dekat Raja Wali ke? Not anymore. Dulu lah. Few years ago lah. Tak ada lagi dah. Is your father Japanese? Bukan. I Bugis. Ya ke? You are the Chinese ah?
Hayah. Mo lah. No? No. Seriously no? Yeah. Not that I know of. Arwah Tok punya. Arwah Tok dengan Arwah Tuan dua-dua very fair skin. Arwah Tok tu dia gelap macam tu kalau you ingat lah. Because dia putih lah. Bagi macam Cina. Cina lah. Kan Arwah Tok Wan lagi putih. So no no Chinese blood? Mo lah. Mo. Okay. Not that I know of. Nak dengar tak Darus buat lagu apa? What? Skunk Gang. Tapi kau dah private kan? Lagu kau dekat SoundCloud. Kenapa? Banyak malam. Buat lah. Kenapa private? Tak, I private yang lagu that doesn't sound right. Yang lagu banyak I freestyle lah. Tak apalah. And like apa tu? The songs that I worked hard on, I put it on there lah. Kita work hard tu yang sebelum ni tak work hard lah. Tak. So, selalu malam-malam main-main ni nak buat. Buat main-main. Sebab tu ada lagu yang... Dia main-main lah. Dia minta trumpet main-main. Dia minta gitar main-main. Dia minta apa lagi main-main? Tak. Nasib baik aku tak belikan dia violin. Dia ada minta violin. Dia ada minta keyboard tak? Ada minta keyboard. Main-main. Tapi dia tak main trumpet dia tu. Trumpet dia dah ada dan tidak lagi. Ya, arwah ayam punya mana? Ada dia bilik. Yang abang beli ni? Abang beli ni kat Dato' Azadin. Ah, there you see. Nanti abang contact Dato' Azadin, beritahu dia I wanted the... I would like to have boleh, abang, boleh. Abang ambil balik abang. Sebab abis dah. Alamak. Ada kawan dia hari tu. Kalau abang ambil balik, alamak. Pum. I tak kisah. Jangan dia buat masa adik final test lah. Ya, aku ingat ni masa dekat sentul tu selalu kena marah. Penat tak layan kerana anak-anak? Tak penat lah. Okay je. Siapa balik annoying? Tadi ada orang tanya sebenarnya. Siapa anak abang balik annoying sekali? Rasa nak lepuk. Apa hal aku? Tak ada lah. Abang kata tak ada. Tengok, tak ada. Okay, kita orang tak annoying. Duh. Okay je. Kita orang okay je. Tak annoying. Kita faham. Ada yang tak betul sikit. Waktu-waktunya. Siapa yang tak selalu tak betul, bah? Orang yang suka gelak seorang-seorang tu. Oh my god, he look at me. Dia nak cakap tak betul. Kadang-kadang dia gelak seorang-seorang. Kadang-kadang lagi dia pakai. Sebab dia pakai binatang tu. So dia gelak seorang-seorang. Why choose the military? Itu sebab itulah kan. Because I tak nak jadi cikgu. And then why did I join the Navy? Of course lah, bila siapa-siapa pun anak muda saya rasa masuk mesti nak jadi Air Force punya. Kan, sebab nak jadi pilot. So, saya tak dapat jadi pilot. Saya tak nak masuk Air Force lah. So, saya masuk Navy lah. Abah, anak abah siapa yang paling kuat makan? Depends on the food lah. Ya. Kalau yang mami dia masak sedap, kalau kena tang asam pedas tetel ke budak ni lah. Kalau patin tempoyak, yang lain-lain lah. Tapi kuat makan. Overall? Yang kuat makan? Tak ada. Kita tak pun makan. I ni, I nak cakap lah, I nampak je gemuk. Tapi I tak kuat makan. Dia makan sikit gila, nasi portion dia. I makan lagi banyak. It's because tapi dia suka makan gula, benda-benda manis. And I slept air too much. Manis, kek, whatever yang manis semua dia makan lah. And I slept too much, okay? I tidur banyak. Did you and your siblings ever got into a huge or serious fight? Ada je. Kadang-kadang macam sebab tahun seminggu. Macam kita tak cakap seminggu, pernah je. Macam akak dengan kau pernah je kan tak cakap seminggu. Ni memang masa 2019 like I hated him for God's sake. I hate him so much. You hated me since 2018 because I tak masuk pinggan. Kamu ingat? Tak. Ingat? Tak. Yang cerita ada yang fitnah ni jadi apa cerita? Fitnah apa? Sansan tu. Ah, fitnah apa? Ini nasib baik family tau. Bagi geng, masuk tak bagi salam. Kalau geng lain ini terus letak pistol. Bohong tu apa? Tak pistol. Hari jatuh. Abah, dia cakap dengan ni ambil A.
Mana ada cakap ni? Ada jaga dia ni. Ada kat bawah tu, bawah sofa. Ya abang tak garang ke? Garang. I still takut nak pindah. Minta permission. Apa beza garang dengan tegas? Garang tak tempat. I think dia macam tegas tak? Tegas tak. Ha, bila dia tegas, macam dia cakap something. Dah. Macam mana? Kalau dia tegas ni, dia macam kalau sedap. Masa you akan takut dengan dia tau. Kalau garang, nak cakap pun rasa macam tak nak cakap. Nak kata strict, tak adalah strict. Entahlah, semua macam bertempat lah, bertempat. Dia macam tak ada garang yang unnecessary garang or I think. Masam, kita keluar. Masam. Tak nak beli. RM7. Lapar ratu puff. Kat luar 20, 22. Saya punya 17. Jasin ambil. Jam. Ini abang punya. Saya tak isap. Saya jual. Ya ke tak isap? Dia cakap sikit mah rasa apa? Apa rasa dia? Lepaskan. Krim ke besok? Ada rasa krim-krim ke? Tak. Ini tak boleh nak nak review. Review. Ini. Okay. Soalan ni. Awis ke Dennis yang kau mencarut? Awis. Ya. Awish. Sebenarnya dua-dua kuat tapi Awish lagi kuat. Ini sekarang dah tak dan gantikan dengan kata-kata yang datang pahala. Contohnya Allahuakbar. Macam wazun kan main Allahuakbar. Tak boleh percaya langsung. Nak masuk kan Allahuakbar. Jangan cakap dengan Abang hidup. Abang dia macam tak sedar apa ni. Macam rara kan dia nak makan ubat-ubat semua tadi. Oh iyalah tu. Tak, abang tahu tak kenapa abang tak berjalan lebih? Sebab abang bukan bilik sebelah dia, bah. Kalau abang bilik sebelah dia setiap malam. Okey abang. Abang jom kita buat ending. That's all for our video today. Q&A. Q&A. Belum nak. Dan. That's all for our Q&A session today. Dennis. Dah, jangan dengar Dennis. Cakaplah. Okay, that's all for our Q&A video today. So, if you have any suggestion on what kind of content we're going to make for our next video, you can comment it because we always read comments. Comment down below. My dad akan baca. Hobi di masa Jackie. Hobi di masa lapang abang baca komen. Hobi di masa lapang kakak baca komen. Ada satu hari tu kakak kamu bila nak upload video lagi tak? Okay, okay, itu dah merepek. Okay, so okay, so don't forget to subscribe, like, share, don't forget, and turn on the notification button. Don't forget yourself, sir.